Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya Motek Malaysia Negeri Kelantan mensasarkan 6 juta pelancong mengunjungi Kelantan tahun hadapan. Menurut pengarahnya Muhammad Aidil Afizi Daud, kemasukan itu akan menjana kira-kira 200 hingga 300 juta ringgit pendapatan menerusi segmen pelancong antarabangsa dan domestik. Sejuta pelancong juga disasar menginap di hotel sekitar negeri itu. Mengikut data Jabatan Kastam Kelantan, tahun lepas RM300,000 diperoleh menerusi penginapan pelancong. Ia membantu melonjakkan jumlah pelancong ke negara ini sekaligus meningkatkan pendapatan negara. Beliau menyatakan perkara itu pada sidang media pertandingan akhir DK Barat Terbuka ASEAN sempena Festival Bacok 2019 di Pantai Irama Bacok. Pertandingan itu menyaksikan kumpulan seruling kasih menjadi johan dengan berpulang wang tunai sebanyak RM5,000 serta piala iringan. Kumpulan dari Singapura dan Thailand turut memeriahkan pertandingan.